bahasanya. Dah mula dah kedengaran soalan-soalan bocor. Ini cerita best ni. Kenapa? Dekat surau kat sini, imam dia bawa 8 rakaat laju banget. Betul ke? Betul. Ramai orang datang malam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu akbar. Bapu semua mulai. Laju seketul-seketul je dapat. Rakan kedua, bismillahirrahmanirrahim, hamim, Allahu Akbar, tak sempat patihah. Rakan kedua, bismillahirrahmanirrahim, yasin, Allahu Akbar. Ya Allah, penuh, tak muat surau, semua datang. Orang perempuan kat balik tabir tu lah kau jom. Balik tabir, malam tu nak isyak dan dengar, siapa imam malam? Allahu Akbar. Mana bila juwi pengumpan tu lah kerja betul-betul betul-betul terlekung dengar. Kalau dapat imam sabar anak lah ikut. Wah laju betul imam ni bahkan. Bukan laju tu yang penting. Yang penting ibadah kita sempurna. Ingat tu wajib abang. Dapat imam sabar. Macam saya kampung saya dulu, kampung tu dapat imam sabar tu. Imam yang sabar bacaan Allahu Akbar. Allah, palahlu, palahlu malam ni lambat weh. Tapi ingat ada ikut salat sunat tarawih ikut bermula sampai habis tau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu soalnya yang lupa imam ni. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumid. Bau isyak tu belum terawih kan? Bunga tengah malam tapi adab ikut salat sunat terawih kena ikut bermula sampai habis. Anak tu pun cakap, bah, bah, slow betul imam ni bah. Biarlah perlahan, yang penting bacaannya jelas. Oh, jadi besok kita semayang kat sini lagi ke? Tak, besok tempat lain. Ayahnya pun tak tahan. Wah, tak terdaya ada imam ni, kena tukar tempat ni. Ha? Iyo, tak apa yang penting bacaan jelas. Ada satu kampung sendiri tak cerita kampung mana. Bacaan pun dah tak clear. Gigi dah tak cukup, dah turun. Betul, korang pernah dengar kepenyat kau. Si Milah. Milah panggil lah. Fahal. Si Milah. Rahman Rahim. Sami Allah. Halimah Hamidah. Lima hada midah hada fahal. Midah belakang lah. Lima Hamidah. Menyaut kita. Sebab kita kena belajar. Tak tahu kena belajar. Tahu. Rekrut anak-anak muda. Macam ni ha, budak-budak muda UMM ni. Tak apa ramai. Macam imam tadi yang baca doa tadi kan. Yang baca doa tadi. Muda campur lah nak cari. Baulah azan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Campur steady. Lepas tu kadang tak ada ilmu belajar. Duduk belakang imam. Ada ilmu. Faham? Tak, jangan duduk belakang imam. Jauh sikit. Inilah imam terlupa. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qa wa qa wa qa waqaf. Kalau sembahyang sunat tarawih dia terlupa waqaf, dia tak dapat Allahu Akbar. Tak apa, sebab sembahyang sunat waqaf Allah suara Allah itu bangun balik imam tu pahal dah kan. Kalau sembahyang wajib sembahyang fardu yo kan, jangan duduk belakang imam kalau tak pandai. Jangan duduk belakang imam. Imam baca innal ladzina amanu. Tanya
innallazina amanu, innallazina amanu. Hidup belakang, orang belakang lah. Dia lah, siapa suruh baca apa panjang, tapi kalau lah, pandai kalah je, masalah tu kan. Kalau tak ada ilmu kan dengan macam-macam, kalau tak tu payah tu. Saya tengok cerita arwah abah saya dulu, ada seorang malam tu, dia punya goreng pisang di luar masjid tu, dia punya timing orang azan, dia dah galak celup tepung pisang tu, dia dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan maghrib, dia akan letakkan, rapihkan pisang tu masuk dalam kuali, dia pergi semayang semayang sunat, lepas tu semayang wajib, semayang maghrib, habis semayang maghrib, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia akan bangun, tinggal nak angkat dengan pisang. Apa hari tu imam tukar ayat, Bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budun ma a'bud wa la ana a'budun ma a'budtum wa la antum a'budun ma a'bud wa la ana a'budun ma a'budtum wa la antum a'budun ma a'bud wa la ana a'budun ma a'bud. Dia pernah kelabu tau pahala kat situ ni, wa la antum a'budun ma a'bud wala antum a'budtum wala antum a'budun. Dia pun memang hebat dekat situ, dia pun tak jumpa orang. Wala antum a'budun nama a'bud wala ana a'budun ma a'budtum. Yang mualaf belakang tu, hangui lagu pisang aku ni kan, hangui dah ni. Wala antum a'budun nama a'bud, dia dah geram. Itu waliyadin ta'arir. Lakum dinukum waliyadin. Bercakap ke? Kan? Memanglah imam dapat. Lakum dinukum waliyadin. Tapi dia patut cakapnya, subhanallah, lakum dinukum ajarir. Barulah imam dapat. Itu waliyadin ta'arir. Memanglah. Batallah semayang kau bercakap. Kan? Nanti semualah tu nak kena tahu. Tu nak kena tahu. Ya? Nah, jadi itu yang kedua yang di segi tarawih. Kemudian apa lagi? Kita tengok daripada aspek mengaji. Tadarus. Bulan Ramadan ni banyakkan kita mengaji. Kan? Bulan Nuzulul Quran mengaji kita. Tadarus, bacaan bersemak. Mesti bacaan bersemak. Yang tak pandai mengaji tak apa, belajar. Join juga. Akak tak dapat ngaji dah. Kenapa kak akak baca mengangkat orang lain elok bersela kau mengangkat, kenapa? Dah macam hantu Ju'on pula dah. Kan? Boleh pegang je Quran je ni. Ha. Akak tak dapat, akak ikut je, boleh kak. Duduk je kat tepi grup tu. Kan kat tepi grup tu. Baca dalam hati je. Tak okey, tak ada masalah. Cuma yang masalahnya dah 5 tahun macam duduk tepi je, pahal. Pergilah belajar. Sekarang banyak telah mengaji, pergi belajar. Kemudian yang mengajar kena sabar. Yang diajar pun kena sabar. Baca kak, dia pun baca. Innallazina amanu. La ilaha illallah kak. Jangan panjang pendek kak. Z tu panjang, A tu panjang. Baca boleh kak? Innallazina amanu. La ilaha illallah kak. Innallazina amanu. Baca boleh kak? Innallazina amanu. Kak, tengok saya kak, tengok. Innallazina amanu. Amanu baca boleh? Innallazina amanu. Kak, sebelum saya bunuh akak diam. Akak diam, tak nak kena sabar. Nak dibunuh kawan tu dah. Kan? Yang kena tangguh pun kena sabar. Tak kira lah dia, kena lah kita satu grup. Satu grup dengan pensyarah. Manalah tahu. Kan? Pensyarah tu bagi makah kita. Belak kita pun warga. Nak tangguh ke tidak? Nak tangguh ke tidak? Tegur je. Kalau mana yang ketua-ketua, bos-bos kepada jawatan, kadang-kadang dengan staf kan, beritahu, kalau saya ada salah, buat tegur je, jangan takut. Faham? Faham. Ini tak cakap kawan. Innallazina amanu. Itu panjang lah weh, dia cakap kawan itu. Panjang tu, jangan cakap. Kalau gila dia cakap, nak kena tukar shift pun macam mana. Tegur lah. Yang tegur kena sabar, yang dah kena tegur tu. Innallazina amanu. Ah tu panjang, tahulah, diam. Oh, Allah kawan tertegur.
Kemudian apa lagi? Amal lebih tanzil. Kita berbuka puasa dengan sunnah Nabi. Buah tamar. Right. Minum air kosong tu pun sunnah Nabi. Lagi apa lagi? Buka puasa di awal waktu. Ha, dengar jazah tu buka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah malaka sunnah wabika ammanna. Tapi punyalah nak awal dia, dia nak serentak dengan azan. Jangan macam tu. Terdengar punya mikrofon. Pegang buat tamat. Pegang buat tamat. Pegang. Dan nak buka dah. Dia pun dengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita paling awal berbuka puasa di Sintok kata. Punyalah kan. Hari kedua tu pegang buat tamat. Pegang. Allah pun testing 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rupanya bila tembak badan telan, dah telan, kena ganti. Siapa suruh? Awal tu test mikrofon di kau huara sangat, kenapa? Kan?